Assalamualaikum warahmatullahi guys. So today, saya nak tunjukkan cara paling senang nak screenshot ataupun print screen melalui Windows 10. Okay, kalau sebelum ni kalau kita nak print screen sebagai contoh, apa yang kita buat adalah kita akan tekan button print screen dekat keyboard and then kita paste dekat mana-mana, lepas tu kita crop. So tedious, banyak kerja nak buat. But then, through Windows 10, kita boleh simply print screen. Okay, dengan cara menekan button Windows logo, Shift dan button S dekat keyboard secara serentak. Dan akan keluar tanda plus macam ni. Make sure dia berada dekat sini lah, yang belah atas ni. And then kita boleh crop bahagian mana yang kita nak. That's it. Okay, so kita buka Word sebagai contoh. Kalau kita nak paste, then kita simply click Ctrl plus Ctrl V. Okay, so that's it. Thank you, bye.